fish. Apple. No, it's a sap. What is this? Sap. Sap. Aam. Aam. Kela. Kela. Tarbuj. Tarbuj. Angur. Angur. Anar. Anar. Jamun. Jamun. Ananas. Ananas. Amrut. Amrut. Kharbuja. Kharbuja. Papita. Papita. Narangi. Narangi. Sap. Apple. Sap. Apple. It's a sap. Mango. It's banana. It's watermelon. Yes. It's wheat. It's other. It's wheat. It's vulnerable. It's eating. हिंदी की कॉपी है बेटा वो. It's खरबूजा. खरबूजा. कीवी. खरबूजा. कीवी. अरे खरबूजा है. कीवी. It's पपीता. माया. It's नारंगी. ऑरेंज.